Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nak mohon kepada semua pelajar untuk semak jawapan kamu dengan apa yang saya akan berikan explanation. Okey, untuk tutorial chapter 11, topik deformation of solid. So kita teruskan pergi kepada soalan yang pertama. Okay, first question. So figure 3 shows the elongation arcs of wire when subjected to an increasing force F. So what is the energy stored in wire when it is extended by 6 mm? Okay, so soalan kita sekarang ni dia refer kepada kita ada wire, okay, di mana kita kenakan force pada wire tersebut. Okay, so bila kita kenakan force, berlakunya elongation ataupun pemanjangan. Okay, so ini merupakan apa yang kita bincangkan dalam chapter ni lah, berkaitan dengan deformation of solid. So refer kepada graf F against X yang diberikan. So make sure take note betul-betul X kita ni dalam milimeter. So energy store daripada graf F against X ni refer kepada apa? Okay, energy store kita ni sebenarnya merupakan energy store based on a strain energy dalam wire. Bila kita kenakan force pada wire, okay, dan wire tu dia berlakunya pemanjangan ataupun elongation. Okay, so energy store kat sini dia refer kepada strain energy. Okay, seperti mana yang saya tulis kat sini lah. Okay, strain energy. Dan secara generalnya, formula strain energy kita ada simbol strain energy U, okay, equals to half Fe. Okay, so ini merupakan general equation untuk strain energy. Okay, tapi formula ni kita akan gunakan sekiranya diberi direct value. Tapi sekarang ni diberi kepada kamu graph. Okay, soalan ini refer kepada graph. So, energy store based on the graph given, F against X dekat sini adalah refer kepada area under the graph. Okay, so seperti yang saya tulis kat sini, strain energy U, okay, is equal to the area under the graph. Okay, so macam mana nak dapatkan area under the graph? So, saya pecahkan pada dua area ni. Okay, area A dan juga area B, di mana A segitiga dan B trapezium. Okay, so U sama dengan A plus B. Okay, formula untuk segitiga kita ada half. Okay, kita ada tapak darat dengan tinggi. Okay, which is the value R20. Dan jangan lupa convert nilai X elongation kita kepada SI unit. Okay, which is 3 darat 10 kuasa negatif 3. Okay, so ini nilai gantian. Tambah dengan luas ataupun area under the graph untuk B, okay, zone B tadi. Kita ada setengah, okay, 20 campur dengan 30, okay, darab dengan 3 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, so ini pun merupakan area untuk B, zone B tadi. Okay, so tambah dua-dua ni kita akan dapat nilai ataupun energy store, okay, bila berlakunya pemanjangan ataupun kita kenakan force pada wire. Okay, which is the total energy 0.1065 joule. Okay, so jangan lupa kita punya unit untuk tenaga ataupun strain energy, okay, adalah joule. So ini jawapan yang akan sepatutnya kamu dapatlah untuk soalan yang pertama. So kita teruskan kepada soalan yang berikutnya. Okay, untuk soalan nombor 2, kamu boleh refer kepada modul kamu. Apa beza di antara stress dan juga strain? Okay, so saya tak mahu kamu bezakan dari segi definition sahaja. So make sure you understand about stress tu apa dia. Okay, so saya dah bagi video dalam Telegram group. So kamu boleh tengoklah apa itu stress. Introductions about stress and strain. Okay, so kamu boleh bezakan selepas ni lah. Strain more kepada ratio pemanjangan kepada panjang asal. Okay, so ratio pemanjangan ataupun elongation kepada panjang asal. Okay, E over L naught, so more kepada ratio. Tetapi stress is not ratio lah. Okay, so fahamkan apa itu stress. So kalau kamu tengok stress ni, dia lebih kurang macam pressure yang kamu belajar masa zaman sekolah dulu. Okay, F over A, dan unit dia pun lebih kurang sama macam pressure. Okay, tapi sekarang ni tekanan yang kita kenakan ke atas bahan. Okay, sebab tu kita bincang tentang deformation of solid. Okay, so kita proceed kepada soalan nombor 3. Okay, sketch and label stress strain graph of a ductile material and then define all the point label. Okay, so untuk graf ni pun sama juga, refer balik kepada modul kamu. Memang terang-terang ada dekat situlah, tapi make sure kamu faham. Okay, point-point kita ada proportionality limits, okay, dan sebagainya. Okay, dan juga kita ada plastic deformation, kita ada elastic deformation, kat mana part plastik, kat mana part elastik. Okay, so kita ada breaking point. Okay, so itu kamu akan tahulah.
Okay, untuk graf-graf tu kamu kena tahu. Sekiranya kalau soalan tanya, okay, kamu boleh jawab berkaitan dengan graf, okay, graf stress against strain. Alright, kemudian untuk soalan 3B, kita ada wire is fixed at a ceiling has a length of 1.5 meter. So given length, okay, length original untuk wire and juga cross sectional area given by 0.2 cm square. So the wire is stretched by 0.15 cm when a 50 kg load is attached towards its free end. So calculate the Young modulus of the wire. So the question asks you to calculate Y. Okay, given value of original length. Okay, kat sini kita ada, saya lukiskan. So ini merupakan original length 1.5 meter. Okay, and then also given cross sectional area. So kita consider wire kita ni wire cross sectional bentuk bulat lah. Okay, 0.2 cm square convert kepada meter square. So kita tahu 0.2 cm adalah 10 kuasa negatif 2. Tetapi kita nak dapatkan cm square, kita squarekan. Okay, so sepatutnya untuk nilai A kita ataupun area kita akan dapat 0.2 darab 10 kuasa negatif 4 meter square. So ini nilai yang akan kamu masukkan lah. Okay, untuk dapatkan dia punya value yang sepatutnya yang modulus. Okay, SI unit kita kena masukkan nilai SI unit, convert terlebih dahulu. Okay, elongation kita ada 0.15. Okay, 0.15 cm. So we have 0.15 times 10 to the power of negative 2 meter. Okay, and then after that kita punya elongation berlaku selepas kita letakkan mesh. So maknanya mesh kita tu kita kenakan force pada wire yang kita letak pada ceiling tadi. So bila kita letakkan mesh dekat sini, so wire ni mesh di sini, so wire ni akan panjang lah. Alright, so in other words, force yang elongate kita punya wire. Okay, so sama macam weight yang diberikan lah. Okay, so weight sama dengan mg. So kita dapatkan nilai weight 50 darab 9.81 which is 490.5 Newton. So ini nilai weight. So cari semua nilai dulu, maklumat-maklumat yang kita perlukan sebelum kita dapatkan Young modulus. So nak dapatkan Young modulus by using formula Young modulus, we know that okay, Young modulus simbol adalah Y. Okay, stress divide by strain, di mana stress simbol kita gunakan sigma, okay, manakala strain adalah epsilon. Okay, so kita tahu kat sini stress sama dengan F over A dan juga epsilon sama dengan elongation divide by L0 tepung panjang asal. Okay, so nak dapatkan Young modulus, okay, kita masukkan. So kita akan dapat direct formula inilah. So ini formula yang akan kamu gunakan, okay, untuk dapatkan Young modulus for material. Okay, Y sama dengan FL0 divide by AE. Okay, so substitute dengan nilai-nilai yang kita dah cari tadi, di mana F sama dengan 490.5. Okay, dan L0 kita ada 1.5, A 0.2 yang kita convert kepada SI unit times 10 to the power of negative 4. Okay, kemudian kita punya E elongation 0.15 as 1 negative 2. Okay, so kita akan dapat nilai Young modulus. Okay, so Young modulus 2.45 darab 10 kuasa 10. Okay, dan Young modulus kita ni kalau kita refer betul-betul, okay, so unit dia lebih kurang sama macam stress. Sebab strain tadi tak ada unit. Okay, strain merupakan ratio, so tak ada unit. So bila kita refer kepada formula asal untuk Young modulus, stress, okay, di mana unit stress adalah Pascal ataupun dalam SI unit, okay, kita biasa gunakan Newton per meter square. Okay, manakala strain tak ada unit. Okay, so that's why Young modulus follow unit stress lah. Okay, so unit dia adalah Pascal ataupun kita boleh tulis SI Nm negative square. Okay, ataupun Nm negative 2. Okay, so ini untuk soalan nombor 3. Okay, kita proceed kepada soalan yang berikutnya. Saya tanda sikit. Okay, so ni kita ada formula. Okay, kita ada gantian dan kita ada jawapan berserta dengan unit. Okay, refer kepada soalan nombor 5 pula. A wire originally 2 meter long. So ini merupakan nilai L0 yang diberikan dalam soalan. Suffer a 0.1% strain. So jangan confuse dengan nilai percentage yang diberikan. So 0.1 strain ni merupakan nilai untuk strain.
Okay, which is strain kita adalah 0.1%. So, bila kita nak gantikan dalam formula untuk kiraan nanti, saya tukarkan kepada value lah, daripada percentage tukar kepada value. So, what is the stretch length? Okay, so stretch length ni refer kepada kita punya panjang final. Okay, stretch length yang diminta dekat sini merujuk kepada final length LF. Okay, so untuk soalan A, given that L0 2 meter, okay, manakala strain ataupun epsilon kita ada 0.1%. Okay, so siapa tak tahu 0.1% ni bersamaan dengan apa? 0.1% adalah sama dengan 0.1 divide by 100. Okay, so kita akan dapatlah value untuk strain 1 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, so macam mana nak dapatkan panjang final dia ataupun L final? Okay, kita guna formula strain kita. Okay, kat sini formula strain kita. Kita ada E epsilon sama dengan E dekat sini refer kepada elongation ataupun pemanjangan. Okay, so elongation divide by L0 refer kepada initial length. Okay, so gantikan nilai strain kita tadi. Okay, epsilon 1 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, dan juga E kita tak tahu berapa pemanjangan yang berlaku, tapi panjang asal kita ada 2 meter. Okay, so kita akan dapat elongation which is 2 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay, tetapi soalan kita nak dapatkan stretch length, maknanya panjang final kita. So kita tahu E kita, okay, elongation yang berlaku adalah bersamaan dengan L final tolak L0. Okay, so ini kita punya rumus general lah. Okay, kita ada E sama dengan L final tolak L0. So gantikan dengan nilai-nilai, kita akan dapat L final kita ataupun panjang wire tu, okay, sama dengan 2.002 meter. So ini jawapan yang sepatutnya kamu akan dapat lah. Okay, elongation ni bukan jawapan dia. So ini merupakan pemanjangan yang berlaku. Tapi soalan kita ni, dia suruh kamu dapatkan panjang yang telah di stretch ataupun stretch length. Okay, so untuk soalan B pula, kita ada a length of copper of square cross sectional area measuring 1.0 mm by 1.0 mm is stretched by a tension of 40 Newton. So what is the tensile stress in Pascal? Okay, so ini gambaran kamu. Y yang diberikan adalah bentuk square, cross sectional area bentuk square. So ini bentuk square. So dapatkan area terlebih dahulu untuk kita punya wire tersebut, which is panjang darab lebar lah. Untuk area cross sectional area for square, okay, 1 darab 10 kuasa negatif 3 darab 1 darab 10 kuasa negatif 3. So kita akan dapat area, cross sectional area for that wire 1.0 exponent negative 6 meter square. Okey, dan kita tahu tension yang dimaksudkan ataupun force yang dikenakan ke atas wire tersebut adalah tension pada wire. Okay, which is diberi given 40 Newton. Okay, so soalan suruh dapatkan what is the tensile stress in Pascal. Tensile stress dengan stress adalah term yang sama. Okay, cuma usually dalam fizik kita gunakan term sebenarnya untuk bahan adalah tensile stretch. Okay, tensile stress. Okay, so stress tu secara umum lah. Okay, tapi biasanya dalam fizik, bila kamu belajar fizik bahan, okay, memang kita akan gunakan istilah tensile stress. Okay, tapi membawa maksud yang sama, iaitu sigma. Okay, so kita nak dapatkan stress sigma, which is the formula of, okay, so ini formula untuk kita punya stress kita. Okay, F divide by E. Okay, force divide by area. Okay, so kita ada force given by 40 Newton. So this is value of force. And then kita ada A yang kita cari tadi, 1 darab 10 kuasa negatif 6. Okay, so stress kita akan dapat dengan nilai 4 eksponen 7 Newton per meter ataupun, Newton per meter. Okay, ataupun unit SI-nya adalah Pascal. So ini jawapan final yang sepatutnya kamu akan dapatlah untuk soalan B. Okay, so kita proceed lagi. Okay, berikutnya adalah soalan nombor 6. 6A dia melibatkan definition. So definition memang takkan keluar lah untuk final exam. So saya terus fokus kepada soalan yang melibatkan kiraan. Okay, so untuk soalan B, kita ada force F against elongation E graph for wire X and wire Y as shown in figures 5.
The wires have the same original length. Okay, ni part yang penting guys. Same original length. Maknanya L0 untuk wire X, okay, adalah sama dengan L0 untuk wire Y. And same cross-sectional area. Same cross-sectional area means that A untuk X, wire X, sama dengan A untuk wire Y. Tapi adakah dia punya yang modulus dia sama? Yang modulus berbeza kalau kita ikutkan force yang dikenakan ni. So, merujuk kepada material yang berbeza. So, wire X dan juga wire Y, dua wire daripada material yang berbeza. Okay. So, first question, calculate the work done to extend wire X and wire Y by 1.5 mm. So, state which wire is more rigid. Apa maksud rigid dekat sini? Rigid ni kita katakan dia lagi keras, lagi apa ni? Lagi rigid lah, lagi rigid. Okay, so maknanya untuk wire yang lagi rigid, dia perlukan tenaga lagi banyak ataupun perlukan work done yang lagi banyak untuk kita extendkan dia ataupun kita bentukkan dia, deformkan dia. Okay, so itu istilah yang kita gunakan lah, rigid. Alright, so wire mana yang lagi rigid, wire mana yang lagi kuat, stiffness. Biasanya kita ada juga perkataan dalam soalan digunakan perkataan stiffness. Stiffness ni maksudnya wire tu wire yang kuat. Okay. So, macam mana nak kira work done? So, untuk konsep ni, kalau kamu perasan, force, okay, kita ada graph force divide by, force against E elongation. So, kalau kamu ingat lagi ni, sama macam soalan yang pertama tadi. Okay, force against X. So, untuk force against X, area under the graph mewakili strain energy ataupun energy store. Dan sebenarnya, kalau kamu ingat balik chapter 5 yang kita dah bincang sebelum ni, okay, work done adalah sama dengan perubahan dalam tenaga. Okay, so that's why work done pun dia lebih kurang sama macam energy lah. Okay, so nak dapatkan work done, okay, kerja yang dilakukan ke atas kita punya wire sekarang ni. Okay, so refer kepada area under the graph. So kita nak dapatkan area under the graph untuk 1.5 ni. Kita nak extend 1.5 ni ataupun kita nak elongate 1.5 ni, berapa kerja yang dilakukan. Okay, so area under the graph. Okay, so untuk wire X, kita refer kepada wire X. Okay, maklumat yang kita ada untuk wire X. So, extend sebanyak 1.5 mm. Okay, force yang dikenakan adalah sebanyak 300 Newton. Okay, so nak cari area under the graph, kita ada setengah. Okay, darab dengan 300. Okay, darab dengan 1.5 eksponen negatif 3. So, eksponen negatif 3 ni kita tukar kepada SI unit lah. Okay, sebab diberi kepada kamu dalam unit milimeter. Okay, so kita akan dapat kerja yang dilakukan untuk extend, okay, wire tersebut kepada 1.5 mm adalah sebanyak 0.225 Joule. So, ini kerja yang dilakukan. Okay, kita kenakan force 300, extend kepada 1.5. So, kerja yang dilakukan, okay, untuk extend wire tersebut adalah 0.225. Okay, untuk wire X pula, untuk wire Y pula, okay, kalau kamu tengok wire Y daripada graf yang diberikan ni, dia tak ada nilai 1.5 mm. Okay, so bila tak ada nilai 1.5 mm, so macam mana kita nak masukkan dalam formula untuk kita dapatkan kerja yang dilakukan nak extend kepada 1.5. Ini kita boleh gunakan ratio sebenarnya. Kita dapatkan berapa force yang diperlukan. Okay, so kita cari dulu F kita. F untuk elongation sebanyak 1.5 mm. Okay, so guna ratio aja. F1 divide by E1 sama dengan F2 divide by E2. F1 ni yang mana? Ambil je pada kita punya graf kita apa-apa nilai. Tapi make sure dia corresponding dia lah. Maksudnya kalau kita ambil nilai 250, okay, maknanya E kita akan jadi 2.0. Ataupun kalau kita nak ambil 500, E kita akan masukkan nilai 4 mm. Okay, so corresponding value dia. Okay, so kita gantikan. Yang ni saya ambil 250. So, saya tak tukar yang ni. Sebab apa saya tukar? Okay, sebab yang ni pun sebenarnya kita masukkan elongation dia pun 1.5 mm. Tapi kalau nak tukar kepada SI pun tak ada masalah, dapat jawapan yang sama.
Okey, so gunakan ratio ini terlebih dahulu untuk kita dapatkan force di mana elongation yang berlaku adalah sebanyak 1.5 mm. So kita akan dapat force kita adalah 187.5 Newton. Okey. So nak dapatkan work done, okay, untuk extend wire Y ni kepada 1.5 mm, sama konsep dia, kita cari area under the graph. Okay, tapi corresponding F yang kita nak guna sekarang ni adalah 187.5. Okay, di mana dia extend sebanyak 1.5 eksponen negatif T 3. So kita cari work done ataupun area under the graph, okay, untuk graph Y tadi ataupun untuk wire Y. Okay, so kita akan dapat kerja yang dilakukan adalah 0.14 Joule. So ini kerja yang dilakukan untuk extend wire Y kepada 1.5 mm. Okay, kalau tadi wire X, okay, kerja yang dilakukan adalah 0.225. Okay, so nilai kerja yang berbeza. Okay, so wire mana yang lebih rigid? Okay, maksud macam saya kata tadi, rigid merupakan wire yang kuat. Okay, strong, stiff. Okay, so maknanya bila strong, kita perlukan tenaga yang lagi banyak untuk kita extendkan dia. So nak extend 1.5, okay, kerja mana yang lagi banyak dilakukan? Okay, sama ada wire X ataupun wire Y. So kalau wire Y kita ada 0.14, okay, lagi kecil berbanding dengan wire X 0.225. So wire mana yang lagi rigid? Wire X yang lagi rigid. Okay, so lagi rigid ataupun lagi kuat ataupun lagi stiffness, sebab dia perlukan tenaga ataupun dia perlukan kerja yang lagi banyak nak extend wire tersebut kepada 1.5 mm. Okay, so itu jawapan untuk soalan nombor 1. Manakala soalan nombor 2 pula, kita nak dapatkan ratio yang modulus untuk wire X kepada kepada yang modulus wire Y. Okay, so tuliskan dulu kita punya ratio yang kita nak cari itu, YX divide by YY. Okay, yang modulus X divide by yang modulus Y. Okay, lepas tu baru kita arrange formula di mana yang modulus untuk X kita ada FL0 over AE untuk wire X divide by FL0 over AE untuk wire Y. Okay, dan kita tahu juga daripada soalan yang saya baca tadi, from the question given, okay, dia punya cross sectional area sama. Maksudnya AX sama dengan AY. Okay, manakala dia punya panjang initial pula untuk wire X dan wire Y pun adalah sama. Okay, so kita permudahkan persamaan kita kat sini. A ni kita boleh cancel sebab dia sama. L0 pun kita boleh cancel out sebab dia sama. Last sekali bila kita simplify, kita akan dapat F over E untuk wire X. Okay, untuk wire X divide by F over E untuk wire Y. Okay, so gantikan nilai lah. So kenapa jadi macam ni, faham-faham lah. Dia pecahan. Okay, pecahan kita perkan dengan pecahan. So bila kita naikkan ni ke atas untuk darabkan dia, so E over F dia akan jadi E over F. So gantikan corresponding value ni daripada graf kita. Ambil mana-mana pun tak ada masalah. Okay, tapi saya ambil dengan nilai daripada X kita kat sini. Saya pergi balik ke atas. Okay, so nilai dia untuk wire X kita ambil force 200. Okay, manakala X dia pula elongation adalah 1. Okay, manakala wire Y pula 250. Okay, so elongation adalah 2. So kita gantikan value tersebut. Kamu akan dapat ratio yang modulus untuk wire X kepada wire Y adalah 1.6. So tanpa unit okay, sebab dia merupakan ratio.